Seorang ibu tunggal sebat apabila kehilangan dua anaknya serentak selepas maut akibat nahas motosikal merempuh tong sampah roro di Melaka. Dua beradik iaitu remaja lelaki 18 tahun dan adik bongsu berusia 5 tahun meninggal dunia di hospital akibat kecederaan parah. Kejadian berlaku jam 6.15 petang semalam di lebuh sungai Udang Pai Rumput, Air Keruh. Ketika itu, mangsa Muhammad Amirul Hazlin dan adik perempuannya Nora Afiqah Sofia Hazlin dalam perjalanan menziarahi pusara arwah bapa mereka di Pertampulu. Ibunya Nurizan Ucak 40 tahun mengekori dengan motosikal lain daripada belakang. Namun malang menimpa apabila remaja terbabit merempuh sebuah tong sampah roro yang diletakkan di bahu jalan. Kedua-duanya turut disahkan maut semasa dirawat. Di hospital Melaka, suasana pilu mengiringi puluhan ahli keluarga sebaik sahaja selesai proses bedah siasat. Jenazah kedua-duanya akan dikebumikan di tanah perkuburan Islam Bertam Ulu.